Selamat datang ke 5R4. So, lepas dapat kunci, tengok rumah. Okay, masuk-masuk. Bilik air. Boleh lipas mati. Lepas tu, teruskan perjalanan sebelah kanan. Dapur. Ada kabinet. Exhaust fan. Kemudian kat sini bilik mencuci. Lampayan ada. Tu nampak dua. Okey. So bilik dapur tadi. So keluar. Oh, so pula dalam bilik. Nampak menu. Ni bilik ketiga. Okay, bilik ketiga ada tingkap. Kipas pun ada. Lampu. Teruskan perjalanan. Bilik store. Store luas. Ada lampu. Dua kabinet boleh masuk. Lepas tu teruskan lagi. Oh, ruang tamu. Sini. Kipas. Kipas ada dua. Oh, kipas ada dua. Ini pelakon tambahan. Ni boleh nampak luar. Kita datang mainan. Ada taska, tadika, kedai makan. Boleh delivery. Kemudian belah sana ada PCC. Okey, teruskan lagi. Bilik satu, master bedroom. Lepas lampu. Langsir semua, tempat langsir. Kabinet. Bilik air. Okay, yang ni tak dilipat. Pelakon tu selalu berada di mana-mana. Bilik buah. Lengkap dia. Kipas. Lampu ada. Okay, nampak. Okay lah.